Buletin Didik 20 September bersama saya Tarush Muhammad Nazri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Pendidikan KPM akan meneliti perkembangan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK remaja sebelum melaksanakan sebarang tindakan terhadap pelajar yang tidak dibenarkan vaksinasi oleh ibu bapa masing-masing. Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razif Jidin berkata, program itu baru sahaja bermula di seluruh negara. Justru penerimaannya belum dapat dipastikan lagi. Siang tadi, 323 murid SMK Putrajaya Presin 81 menjadi kumpulan pertama menerima vaksin COVID-19 selepas pelancaran program untuk remaja secara rasmi siang tadi. Sekolah berkenaan terlibat sebagai PPV sementara sepanjang program imunisasi bagi remaja di Putrajaya. Dato' Dr. Razif berkata proses vaksinasi itu berjalan dengan teratur dan tersusun. Program ini telah berjalan di beberapa buah negeri dan insyaAllah di mana yang kami bincang bersama, kita akan usahakan supaya seramai mungkin murid dapat divaksinkan dalam masa yang terdekat. Kementerian Pendidikan katanya akan bekerjasama dengan KKM dan pasukan petugas khas imunisasi COVID-19, CITF, bagi membantu pendaftaran murid untuk tujuan vaksinasi serta mengenal pasti sekolah untuk dijadikan PPV. Secara keseluruhan, 377,591 murid berumur 16 tahun dan 371,676 murid berusia 17 tahun di seluruh negara. Alhamdulillah, saya bersyukur sebab dengan adanya vaksin kita rasa lega sikitlah nak hantar anak ke sekolah. Lagipun dah lama-lama kat rumah, so diorang pun bakal SPM. So dengan adanya vaksin tu rasa selamat sikit. Saya heran kenapa ibu bapa, banyak ibu bapa yang takut sebenarnya, tapi sebenarnya benda ni kan untuk this is how the thing is moving. Kita terpaksa ikut keadaan semasa. Takkan you seorang nak duduk kat rumah, tak nak vaksin, tak nak keluar mana-mana. Selamat sebab dah vaksin. So memang selamat and saya pun excited dapat buat face to face balik sebab selama ni online memang a whole new world. So akhirnya dapat buat vaksin and boleh continue physical lesson, memang baguslah untuk SPM student. Yeah. Pemberian vaksin remaja telah bermula di Sarawak pada 8 September lalu, diikuti Labuan 11 September dan di Sabah pada 16 September. Untuk rekod sehingga 16 September lalu, 85,076 remaja menerima dos pertama dan tiada kesan sampingan serius dilaporkan. Sementara itu, Kementerian Kesihatan KKM akan mengumumkan senarai pusat pemberian vaksin PPV secara jumpa terus atau walk-in kepada golongan remaja berusia 18 tahun ke bawah esok. Menterinya Khairi Jamaluddin berkata beberapa PPV sedia ada yang sedang beroperasi ketika ini akan digunakan bagi pemberian suntikan pelalian kepada kumpulan terbabit. Siang tadi, Khairi bersama Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razif Jidin melancarkan program imunisasi COVID-19 kebangsaan remaja peringkat kebangsaan di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Presin 81. Jelas Khairi, selain secara jumpa terus, pemberian vaksin kepada remaja juga dilakukan secara jangkau luar di sekolah. Jadi ada dua kaedah, sama ada menunggu tarikh daripada sekolah yang akan menjadi PPV ataupun boleh pergi ke mana-mana PPV yang ataupun PPV yang akan dikenal pasti supaya dapat dilaksanakan secara walk-in. Akhir kata, saya juga ingin ingatkan bahawa consent, borang consent daripada ibu bapa sangat penting untuk diisi dan untuk ditandatangani di depan pengamal perubatan ataupun doktor sebelum mendapat vaksin dan juga selepas menerima vaksin di nasihati kepada penerima vaksin remaja supaya mengelak daripada apa-apa aktiviti kecergasan selama seminggu. Mengulas lanjut, menurutnya pemberian vaksin kepada remaja adalah bagi persediaan pembukaan sekolah pada bulan depan selain mewujudkan persekitaran sekolah yang selamat terutama kepada pelajar menduduki peperiksaan awam. Tambahnya lagi, trend peningkatan jangkitan kes COVID-19 membabitkan golongan itu juga membimbangkan. Sehingga 16 September lalu, 400,668 kes direkodkan berbanding 12,620 kes tahun lalu. Daripada jumlah itu, 252,569 kes melibatkan murid sekolah, manakala 42,831 kes murid prasekolah. 62 kematian dalam kalangan kanak-kanak turut dicatatkan berbanding 6 kematian tahun lalu.
Di Pahang, suntikan dos pertama vaksin COVID-19 untuk 42,875 pelajar tingkatan 4 dan 5 dijalankan hari ini. Pengarah Jabatan Kesihatan Pahang, Dato' Dr. Nur Azimi Yunus berkata, proses vaksinasi itu dilaksanakan di 77 pusat pemberian vaksin PPV seluruh negeri. 183 remaja berusia 12 dan 17 tahun yang mempunyai masalah kesihatan atau komorbid pula mula menerima suntikan Rabu lalu di 5 hospital pakar di negeri ini. 3 pusat pemberian vaksin dibuka untuk program vaksinasi remaja di Perlis dan siang tadi seramai 1,545 pelajar tingkatan 5 dan murid berkeperluan khas MBK disenaraikan untuk menerima suntikan dos pertama. Esok seramai 2,032 pelajar akan menerima pelalian itu dan baki 170 pelajar lagi pada Rabu. Pemberian vaksinasi itu dilakukan serentak di PPV Dewan 2020 di Kangar, Dewan Universiti Malaysia Perlis UNIMAP Kubang Gajah di Arau selain Dewan Sri Melati di Berseri. Dua pasangan kembar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Muhammad SMK DSA antara 777 pelajar di Padang Terap Kedah menerima suntikan vaksin dos pertama di Dewan Tunku Putra di Padang Terap hari ini. Kedua-dua pasangan kembar seiras itu sangat teruja apabila nama mereka dipanggil untuk menerima suntikan vaksin. So, nak sebab tak payah nak PDPR lagi. Boleh jumpa dengan cikgu-cikgu dan kawan-kawan semua best lah. Rasa macam ketat sikit sebab ramai kata ada efek. Tapi untuk langkah COVID kena ambil juga. Sementara itu, penolong kanan hal ehwal murid sekolah berkenaan berkata pihaknya sudah memaklumkan kepada pelajarnya untuk mengambil vaksin sejak minggu lalu. Pelajar-pelajar sangat suka, sangat gembira dan excited untuk datang vaksin. Dan keraplah sejak minggu lepas kami dah memaklumkan kepada pelajar yang mereka akan divaksin. Sejak itu pelajar sentiasa bertanya, bila lagi tarikh untuk divaksin. Jumlah keseluruhan pelajar yang akan mendapat suntikan vaksin di Padang Terap ialah seramai 2,151 orang. Kembali. Setakat 13 September lalu, 4,422 murid sekolah di bawah Kementerian Pendidikan KPM telah kehilangan ibu bapa atau penjaga akibat COVID-19. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Harun berkata, daripada jumlah itu 154 kanak-kanak menjadi yatim piatu apabila kehilangan kedua-dua ibu dan ayah. Datuk Seri Rina menjelaskan kementerian telah mengambil inisiatif dan langkah-langkah bagi memberi bantuan serta sokongan kepada kanak-kanak terjejas antaranya dengan menyalurkan pemberian bantuan kewangan. Katanya bagi menampung keperluan hidup kanak-kanak dan anggota keluarga kanak-kanak terbabit, jenis bantuan yang diberikan adalah tabung bantuan segera dan bantuan kanak-kanak. Kerajaan semasa pengumuman Belanjawan Negara 2021 juga ujarnya telah bersetuju menaikkan kadar bantuan bulanan di bawah skim bantuan kanak-kanak dan bantuan pesakit terlantar di bawah kendalian Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM yang mana bagi kanak-kanak berusia bawah 7 tahun layak menerima RM200 seorang, manakala bagi kanak-kanak berumur di atas 7 tahun akan memperolehi RM150 seorang. Tambahnya lagi, untuk pertama kalinya juga, bagi kadar bantuan maksimum kanak-kanak dinaikkan daripada RM450 kepada RM1,000 sekeluarga. Tugas dan tanggungjawab dalam membantu kanak-kanak yang telah kehilangan ibu bapa atau penjaga akibat COVID-19 bukan hanya terletak kepada JKN semata-mata. Pelibatan sumber pelbagai termasuk komuniti setempat amat penting untuk memberi galakan sokongan kepada anggota keluarga kanak-kanak agar mereka dapat meneruskan kehidupan. Terima kasih. Kanak-kanak yang kehilangan ibu bapa akibat COVID-19 dan tiada waris atau saudara mara juga boleh ditempatkan di institusi JKM mengikut Seksyen 17 Akta Kanak-kanak 2001. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan Ahli Parlimen Segambut, Hannah Yeoh.
Pengambilan guru secara one-off membabitkan 18,702 orang pada Jun lalu telah mengisi 86.7% kekosongan di sekolah seluruh negara. Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razif Jidin berkata pendekatan sekali pengambilan itu kini menyaksikan hanya 2,862 kekosongan guru di sekolah yang belum diisi dan bakal dibuat dalam tempoh terdekat. Pengambilan Pegawai Perkhidmatan Pendidikan PPP pada Jun lalu dibuat oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan SPP selaku pihak berkuasa yang mengendalikan latikan. Dato' Dr. Razif berkata calon bagi mengisi kekosongan itu mengutamakan graduan yang mempunyai kelayakan iktisas pendidikan sama ada dari universiti awam atau institut pengajian tinggi swasta. Dengan mengambil kira pengambilan one-off tersebut, baki kekosongan 2862 akan diisi melalui proses lantikan biasa secara berterusan oleh SPP. KPM yakin dengan pengambilan one-off ini, perkara berkaitan kekurangan guru yang telah berlanjutan bertahun-tahun lamanya akan dapat diselesaikan. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Ahli Parlimen Jerai, Sabri Azid. Aloe vera atau lebih dikenali sebagai pokok lidah buaya adalah antara tumbuhan semula jadi yang banyak khasiat kepada manusia sama ada untuk kegunaan luaran mahupun dalaman. Jika dilihat pada struktur tumbuhan itu sendiri, bahagian luar daunnya yang keras dan tebal secara semula jadi memerangkap dan menyimpan air yang kemudiannya berubah kepada bentuk jeli. Jeli pada bahagian berkenaan mempunyai pelbagai khasiat untuk manusia, terutama pada kulit. Berdasarkan beberapa kajian, aloe vera adalah tumbuhan paling banyak khasiat yang digunakan untuk kesihatan dalaman dan luaran sejak lebih 5,000 tahun dahulu. Antara komponen aktif yang terkandung dalam tumbuhan ini adalah air, pelbagai vitamin dan mineral, enzim serta asid amino. Komponen terbaik aloe vera ialah mempunyai sifat membersih dan antiseptik, bertindak dengan kuat terhadap bakteria, virus dan kulat. Hasilnya, aloe vera dianggap hebat untuk mengubati jerawat dan mengekalkan kulit berseri dan segar. Dalam rawatan kulit, aloe vera berupaya merawat luka sehingga tidak meninggalkan parut dan mempercepatkan penyembuhan kesan melecur terbakar. Tumbuhan ini juga berupaya menghalang jangkitan kerana bersifat antibakteria selain berfungsi memelihara kulit dan membaiki sel yang rosak dan penghasilan kolagen dan protein yang mengawal proses penuaan kulit dan kedutan. Baik, ketika ini banyak sektor ekonomi sudah dibuka dalam usaha kerajaan membawa keluar rakyat daripada kemelut kewangan. Ini termasuklah rekreasi dan pelancongan membawa kepada kegairahan ibu bapa untuk berpusu-pusu, membawa keluarga ke destinasi-destinasi tertentu untuk aktiviti riadah dan percutian. Namun, wajarkah meletakkan anak-anak dalam risiko jangkitan COVID-19 semata-mata untuk memberi keseronokan di dunia luar? Menurut laporan jawatankuasa khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 JKJEV, setakat semalam lebih 18.45 juta individu atau 78.8% daripada populasi dewasa di negara ini sudah melengkapkan suntikan vaksin COVID-19. Sementara lebih 22 juta individu telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Biarpun negara mensasarkan imuniti kelompok, sekurang-kurangnya 80% populasi negara lengkap divaksinasi awal Disember depan, ia tidak bermakna anda sewenang-wenangnya bebas membawa anak-anak bercuti dan beriadah tanpa memikirkan risiko. Kanak-kanak berumur kurang daripada 12 tahun tidak disenaraikan dalam fasa vaksinasi COVID-19. Ini kerana tiada data keselamatan vaksin yang lengkap dan yang menyeluruh untuk golongan ini. Di samping itu, kita harus berprihatin bahawa kanak-kanak mempunyai risiko yang sama seperti orang dewasa dalam penyebaran dan kemungkinan untuk dijangkitin virus ini. Tidak dinafikan ada ibu bapa dalam dilema untuk membawa anak-anak keluar rumah. Namun setelah berbulan-bulan lamanya ibarat terkurung di dalam rumah, pastinya timbul kebimbangan untuk meredakan ketegangan emosi dan mental anak-anak. Pulau-pulau, pantai dan sungai pastinya antara lokasi yang menjadi tumpuan. Antara faktor-faktor yang boleh mengurangkan risiko penularan adalah berapa ramai orang. Lagi ramai orang
lagi kurang, lagi sikit orang lagi kurang risiko. Lagi ramai orang lagi tinggi risiko. Adakah orang di sekeliling telah mendapat vaksin penuh? Amalkan penjarakan sosial. Adakah orang di sekitar memakai mask? Bagaimana kes komuniti di kawasan anda? Sekiranya tinggi, elaklah keluar daripada rumah. Berapa lama tempoh berinteraksi? Lagi sekejap, lagi bagus. Dengan informasi ini, saya harap ibu bapa akan berfikirlah terlebih dahulu sebelum terburu-buru untuk membawa anak-anak kita keluar ke tempat yang sesak. Kita masih boleh menggembirakan anak-anak kita di persekitaran yang selamat. Langkah untuk menghalang ibu bapa membawa anak-anak keluar dilihat tidak lagi relevan. Namun, ibu bapa perlu mempunyai sifat tanggungjawab dan kepekaan yang lebih tinggi apabila mendedahkan anak-anak di luar. Pastikan kes benar-benar menurun dan kita berada dalam zon yang selamat untuk membawa anak-anak keluar. Masa untuk berlibur itu akan sampai juga apabila vaksin dibenarkan kepada golongan ini. Kita sebagai ibu bapa harus bijak memilih waktu dan tempat yang kesesuaian untuk membawa mereka keluar. Contoh, pada waktu sekarang ini, kita tidak perlu tergesa-gesa untuk membawa mereka untuk pergi bercuti. Tapi kita boleh buat mereka pergi ke kawasan yang terbuka seperti taman mainan untuk mereka beriada. Adalah penting untuk ibu dan bapa membawa anak ke kawasan yang kurang orang ramai. Maksudnya tidak sesak, kawasan yang tidak sesak, orang yang tidak ramai. Kita harus menerima hakikat COVID-19 tidak mungkin akan lenyap dalam waktu yang singkat. Dalam kegairahan dan keseronokan ibu bapa membawa anak-anak melancong mahupun beriadah, kawalan kendiri harus menjadi keutamaan. Risiko jangkitan ditentukan oleh kita sendiri. Isu eksploitasi kanak-kanak dan remaja dalam penggunaan internet bukan perkara baharu. Internet yang menjadi keperluan utama untuk kanak-kanak dan remaja akhir-akhir ini, ekoran pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR akibat penularan COVID-19 mendedahkan golongan ini kepada mereka yang tidak bertanggungjawab. Situasi itu menjadikan langkah kawalan dalam dunia tanpa sempadan itu semakin sukar. Melalui kajian yang dilakukan oleh UNICEF, 2 daripada 5 kanak-kanak akan merahsiakan kejadian buruk yang dihadapi ketika melayari internet. Selain itu, lebih separuh daripada mereka pernah menemui individu yang hanya dikenali secara dalam talian. Pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Muara Tuang Sarawak Samuel Tiki George Limping mengakui mudah untuk mendapatkan maklumat di laman web. Menjadi kesukaran untuknya mengenal pasti sama ada maklumat yang diperolehi benar ataupun palsu. Amalan-amalan bergantung kepada maklumat dalam talian ini mendedahkan kami dalam amalan meniru, okay, ataupun lebih dikenali sebagai plagiat lah. So kalau dalam sekolah menengah ni, cikgu-cikgu tidak menitik berat sangat isu plagiat ini. Jadi ia akan jadi kebiasaan kepada murid-murid, dan kebiasaan ni tidak mustahil akan dibawa ke peringkat pengajian tinggi dan juga peringkat pekerjaan. Selain itu, dia turut mengakui penggunaan internet yang tidak terkawal juga mampu memberi kesan terhadap emosi kanak-kanak serta remaja. Apabila kami terlalu ketagih dengan internet, ia sangat sukar untuk kami keluar daripada ketagihan ini. Apabila kami berada dalam satu situasi di mana kami terdapat akses kepada internet itu, jadi ia akan menyebabkan emosi tidak stabil. Saya perhatikanlah banyak antara rakan-rakan saya, kalau contohnya mereka tak ada capaian internet, mereka tak dapat akses kepada internet, kepada platform-platform media sosial, jadi mereka akan cepat marah. Mereka akan merajuk. Kebimbangan yang sama turut disuarakan seorang ibu, Dr. Suzana Suhailawati Muhammad Siddiq. Jadi hal yang paling menakutkan adalah platform seperti laman media sosial, kerana ia boleh memberi peluang kepada orang yang tidak dikenali untuk mendekati anak kita. Saya juga bimbang tentang keselamatan mereka dalam talian. Jadi kita banyak membaca tentang risiko kanak-kanak ataupun remaja yang diganggu dan dibuli dalam talian. Banyak risiko yang perlu kita pertimbangkan. Mereka mungkin melihat kandungan yang berbahaya. Ini yang paling menakutkan. Menurut pengarah eksekutif syarikat perunding pendidikan LipED Services, juga pencetus program Cyber Wira Conrad Roy Fernandez, kanak-kanak dan remaja perlu dididik mengenai kawalan kendiri dalam penggunaan internet.
ia berikutan jika hanya menghalang atau menyekat kanak-kanak dan remaja daripada menggunakan internet, dikhuatiri mereka akan melakukan perkara negatif tanpa pengetahuan ibu bapa. Sebagai perusahaan sosial yang berfokuskan pendidikan, kami komited bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga Yayasan Amir. Kami telah mentransformasi 164 buah sekolah serta lebih daripada 188,000 murid di seluruh negara. Berdasarkan pembelajaran dan pengalaman daripada program transformasi sekolah yang kami jalankan, kami percaya bahawa murid-murid atau remaja itu sendiri perlu diperkasakan dan bertanggungjawab terhadap pembelajaran mereka. Tambah Conrad, program seperti Cyberwira mampu mendidik kanak-kanak dan remaja dalam penggunaan internet. Program itu mampu membuka minda kanak-kanak dan remaja untuk menggunakan internet ke arah menjadi lebih kreatif dan inovatif. Menurut Conrad lagi, kerjasama antara ibu bapa dan guru dapat menjamin kanak-kanak dan remaja kekal selamat dalam talian. Selain itu, ibu bapa perlu menerapkan penggunaan parental control tools bagi memastikan kanak-kanak dan remaja tidak mudah terdedah dengan kandungan negatif. Sukan, aksi Bundesliga Jerman, dua jaringan Erling Haaland membantu Borussia Dortmund meraih tiga mata penuh hasil kemenangan 4-2 ke atas Union Berlin. Perlawanan nyata rancak dengan Rafael Guerreiro memulakan rentak cemerlang Dortmund di Ignite Donner Park dengan penyudah padu. Haaland kemudian tampil dengan gol kedua minit ke-24 dan Dortmund meneruskan kelebihan 3-0 berusia jaringan sendiri Marvin Friedrich minit 52. Sepakan penalti Max Kruse 5 minit berselang membolehkan Union Berlin merapatkan jurang dan pelawat kian bersemangat apabila meraih gol kedua menerusi Andreas Boxheimer. Begitupun, Haaland menjadi pemusnah impian Berlin dengan gol ke-4 Dortmund dari luar kotak penalti. Pemain tenis wanita Itali Jasmine Paolini meraih kejuaraan sulung pada jelajah WTA apabila muncul juara terbuka Slovenia selepas menewaskan pilihan ketiga Alison Riske dari Amerika Syarikat. Sekalipun berdepan lawan yang memiliki reputasi lebih tinggi, Paolini tidak gentar sepanjang aksi final di Portoro, Slovenia. Terpaksa bekerja keras sebelum menang tiebreak 7-6 di set pertama, pemain wanita Itali itu berjaya menotahkan kemenangan straight set 6-2 sekaligus meraih kejuaraan sulungnya dalam jelajah WTA. Paolini kini berada di ranking ke-87 dunia dan sudah pasti kemenangan ini akan memperbaiki kedudukannya dalam senarai ranking terbaru nanti. Netflix mendominasi Emmy Awards 2021 menerusi The Crown and The Queen's Gambit. The Crown, siri berkisarkan kehidupan keluarga diraja Britain, merangkut 7 trofi dalam majlis yang berlangsung di LA Live's Event Deck, Los Angeles, Amerika Syarikat. Antara kategori yang dimenangi The Crown termasuk drama siri terbaik, pengarahan untuk drama siri terbaik, pelakon wanita terbaik menerusi Olivia Colman, pelakon lelaki terbaik Josh O'Connor, pelakon pembantu wanita terbaik Gillian Anderson dan pelakon pembantu lelaki terbaik Tobias Menzies. Manakala The Queen's Gambit meraih anugerah siri terhad antologi terbaik. Siri Apple TV, Ted Lasso memenangi siri komedi terbaik dan pelakon komedi lelaki terbaik. Dihoskan Cedric the Entertainer, acara itu diadakan di pentas fizikal bukan lagi virtual seperti tahun lalu. Kehadiran bagaimanapun dihadkan kepada calon bertanding selain jemputan khas. Setiap yang hadir juga wajib memiliki bukti bahawa mereka sudah lengkap divaksin. Kemeriahan Festival Musim Luruh di China mengakhiri buletin tidik malam ini. Saya Tarushdi Muhammad Nazri, salam hormat dan Assalamualaikum.